Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita sekarang ini masuk kepada bab 18 ya, bab 18 tazkirah 5 minit daripada buku beri 2 minit. Bab 18 tu daripada buku inilah. Bermana dah 18 hari kita bersama. Mudah-mudahan ada lah sedikit-sedikit ilmu yang bermanfaat yang boleh diamalkan. Jadi kalau jadi ilmu yang bermanfaat, Nah, itulah pendapatan saya hari-hari itu. Mudah-mudahan uh, pendapatan ini akan dikira di, uh, di, di kemudian hari. Dan tuan-tuan dan puan-puan uh, bermakna kita dah 19 hari hari yang ke-19 berpuasa. Hari ini saya nak uh, mulakan dengan mengucapkan berbanyak-banyak terima kasihlah kepada mereka yang terlibat dalam program kita ni. Nampak je saya seorang macam ni. Tetapi ada kamera apa ni yang menguruskan untuk apa ni untuk tekan-tekan FB live saya tu. Ha, itu puan Roza. Kemudian ha, yang menyediakan pakaian tiap-tiap hari dah bersusun-susun kat bilik tu. Ha, hari ni pakai ni, hari ni pakai tu. Ha, dia dah siap-siap dah. Ha, itu si Putih Kuning. Uh, kemudian uh, apa lagi Macam-macam oh, lah, uh, macam-macam nama ada ni Tetapi saya juga nak mengucapkan terima kasih kepada Universiti Kuala Lumpur Yang sentiasa bagi peluang untuk saya berdakwah Dan bos saya, immediate bos pun uh, biasanya masuk tiap-tiap pagi ni Dia nak tengok ke anak apa ni, staff dia buat kerja ke tidak uh, Baik, uh, Prof K, uh, Datuk K, uh, bos immediate bos saya kalau ada assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan kemudian juga saya tak pernah sebut ya ini nampak je mudah ni tetapi disediakan oleh Encik Mislan daripada Galeri Ilmu dan Galeri Ilmu juga telah memberikan sokongan kepada saya ke mana saja saya pergi apa saya nak insyaallah dia bagi sehingga ke penerbitan buku-buku ini diterbitkan oleh Galeri Ilmu dan dia ikutlah apa yang saya nak ni dia tak ada banyak kerenah sangat dalam penerbitan dengan galeri ilmu dah lebih dah hampir 10 tahun saya dengan galeri ilmu alhamdulillah. Baik tuan-tuan ada mungkin tertanya-tanya pasal apa pakai baju Melayu macam ni saya jarang pakai baju Melayu setahun dua kali tiga kali begitu je. Tapi itulah a uh, Roza tanya saya yang apa tajuk hari ni? Saya pun beritahulah tajuk bab uh, 19 a uh, no 18 ya. Bab 18 doa pengantin. Jadi bila sebut saja doa pengantin barangkali dia terkenang. Saya ni pun nak baca doa untuk pengantin dalam uh, dua, satu 2 3 majlis lah yang saya terima. Uh, dia kata yang pakai baju Melayu lah. saya dah siap pakai baju lain dah. Yang baju tergantung tu saya dah ambil gitu-gitu je. Tapi eh, kita tak payahlah bergaduh dengan isteri kita kan. Uh, dia kata yang pakai baju Melayu saya ikut jelah. Malah nak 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 kata alah bukannya 5 minit je. Dah, saya dah siap gosok dah kan? Ha, ha. Jadi, kita tak naklah sampai keluar suara macam tu tiap-tiap pagi uh, dia menguruskan uh, ni. Jadi, tak payah bergaduh benda-benda yang tak ada paedah tu. Ha, sama juga dalam Facebook ni, orang nak komen pelik-pelik sangat kan? Nah, biarlah dia komen. Kita tak payah bergaduh. Isu-isu ha, yang tak perlu bergaduh, tak tak payah bergaduh. Jadi, dengan bini ni, dengan isteri ni, uh, banyak perkara uh, yang kita boleh layan je lah. Uh, itu kalau kita nak lah. Baik, tuan-tuan dan perempuan... Uh, jadi dah suruh pakai baju Melayu ni. Kenapa pakai baju Melayu? Kerana mengingatkan peristiwa uh, saya uh, jadi pembaca doa. Jadi kutubah kahwin pernah saya buat ni kepada siapa? Syahira ya. Syahira. Syahira dah ada tiga dah sekarang. Nak, nak, masuk tiga dah anak. Uh, ketika perkahwinan Syahira di mana ni? Di KL. Uh, ayah dia minta saya bagi kutubah uh, apa ni kutubah perkahwinan dan juga baca doa sikit. Jadi saya buat cara saya lah. <laughs> Dan alhamdulillah mudah-mudah bahagia Syahira sehingga ke anak cucu ya. Cucu ya. Baik. Nah, yang saya nak cerita dulu sebelum kita bermula, belum lagi 6.25 ya. Bagi saya 2 3 minit yang cerita-cerita pengalaman kehidupan. Begini ya. Saya duduk di Madinah 3 tahun. jadi apa yang membezakan Madinah dengan uh, Shah Alam ni, uh, yang pertamanya kita ada Masjid Nabawi. Kat sini tak ada Masjid Nabawi. Jadi kalau dah ada di sana, solat di Masjid Nabawi. Ya. Yang keduanya, di duduk di Arab Saudi ni, kita ada Mekah. Maksudnya, kita ada Masjidil Haram. Kat sini tak ada Masjidil Haram. Jadi kami berdua dan keluarga semasa duduk di sana, ambil peluang. Betul-betul lah. Sama juga kalau kita pergi umrah, pergi haji ke apa, ambil peluang betul-betul. Sebab benda tu tak ada di Malaysia. Uh, barang siapa dia nak bersusah payah uh, dan nak memusafir ada tiga je tempat yang disyariatkan Masjidil Haram Masjid Nabawi Masjidil Aqsa uh, petang semalam kan kita bincang pasal ni dan uh, saya masya-Allah subhanallah Allahu akbar uh, kami pergi menunaikan umrah uh, sebulan dua kali ambil kesempatan dua, setiap dua minggu pergi setiap dua minggu pergi pergi dua tiga hari je kadang-kadang dua hari je pergi pergi duduk satu malam uh, dan balik semula ke Madinah dan satu hari nak ceritanya, balik daripada Madinah, nah, sorry, balik daripada Mekah, Roza terbaring di sofa. Saya tengok, kenapa yang? Tak tahulah kaki saya ni, labu betis saya gini, apa ni, sakit. Um, nak semayang pun payah. Nak duduk antara dua sujud pun payah, dia kata kat saya. Roza tak pernah ni, dia kuda dia buat kerja pagi buat tu petang buat ni masak lagi apa ni eh macam-macam dia buat menulis lagi dia boleh buat banyak perkara dalam hidup dia ni dalam satu hari tu tapi dia jarang sakit lah Allah bagi kelebihan kat situ dan bila saya tengok dia sakit saya pun perhati je saya tengok je uh, isteri saya saya tuan-tuan dan puan-puan hari itulah saya tengok betul-betul kan uh, biasanya kita suami isteri ni betul jumpa hari-hari tapi tak pernah perhati hari tu saya perhati sikitlah tengok rambut dia sebab dia di rumah pun dia pakai scarf kalau dia masak ke apa semua kan. Jadi janganlah kita tengok rambut tu secara keseluruhan macam tu. Dan saya tengok tu, yang, yang, yang. Rambut awak dah ada uban ya, sikit. <laughs> dia pun ketawa. Dia pun kata, Alhamdulillah lah tu Allah bagi tanda pada kita. Uban ni kan sebagai satu tanda. Ha, betul lah. Saya faham. Saya pun mengajar. Ha, dalam Quran ada menceritakan tentang perkembangan manusia. Ya. Dalam perut kita panggil janin. Bila keluar dia panggil bayi. Kemudian dia jadi remaja. Kemudian dia membesar jadi dewasa. Lepas dewasa dia apa ni, jadi tua dan perubahan. Lepas tua dan perubahan, meninggal lah. Jadi saya pun kata kat Rozah, maknanya awak nak mati lah ni yang. dia ketawa. Tapi pada masa itulah, on the positive side dia lah. Saya terkenal, maknanya Roza ni tak lama dah nak meninggal ni. Mengikut masa-masa tempoh-tempoh yang telah berlalu. Saya juga ada uban. Bermakna saya juga tak lama lagi nak meninggal ni. Kalau ikut dia punya aturan-aturan tu. Dan sama ada saya ataupun Roza yang akan pergi dulu. Itu pulang pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi timbul pertanyaan dalam diri saya. Saya sayang kat Roza ni. Isi saya ni. Dia banyak mengubah kehidupan saya. Nah, kalau siapa baca buku Terabul Haji tahulah dan saya terfikir boleh tak aku nak hidup selama-lamanya dengan Rozza. Ha, itu mari terlintas. Kita diajar daripada kecil lagi hubungan manusia ini tidak kekal abadi. Hanya hubungan dengan Allah je kekal abadi. Tetapi ketika saya berfikir begitu yang saya nak hidup selama-lamanya nak berkekalan dengan Rozza, saya fikir salah tu. Kita pun boleh duduk kekal selama-lamanya dengan isteri kita, dengan orang yang kita sayang lah. Apa dia syarat dia? Syarat dia, kita meninggal, berpisah sekejap, kita dibangkitkan besok, saya kena masuk syurga, Roza kena masuk syurga. Dah masuk syurga bersama-sama, berjumpa di sana, insyaAllah kekal selama-lamanya sampai bila-bila. Jadi kalaulah kita sayang pada isteri kita, kita sayang pada suami kita, sayang pada anak-anak kita, pastikan masya Allah subhanallah Allah akbar kita masuk syurga isteri kita masuk syurga suami kita masuk syurga anak-anak masuk syurga nah, sebab itulah bila saya menulis buku kesemua buku-buku ni ditulis bermula dengan satu insiden yang macam tu dan lahirlah bersamamu di Fidaus buku ni dah tiga empat kali diulang cetak dan pada masa saya menulis ini bersamamu ni mu ini merujuk kepada Roza saya nak bersama dengan Roza tetapi bila dah buku ni dah siap, dia dijamakkan. Mu ini untuk kita semua. Untuk follower saya, untuk kawan-kawan saya, untuk orang yang saya sayang dan orang yang mendengar kuliah-kuliah yang telah saya sampaikan. Tuan-tuan, insya-Allah kita bertemu di Firdaus. Dengan syarat kita kena masuk syurga lah. Kita akan bertemu dan kekal abadi dengan orang yang kita sayang. Dengan syarat kita masuk syurga, orang yang kita sayang itu juga masuk syurga. Dah Roza dah beritahu dah panjang sangatlah. Baik. Tajuk hari ini uh, Tajuk yang ke bab 18 doa pengantin Tajuk dia doa pengantin uh, Dan kenapa saya tulis bab ini Kerana bila saya dijemput saya diminta lah Minta tolong Dia kata Mel boleh tak uh, Apa ni sahabat saya minta Kata Mel tolong uh, baca kutubah Saya tak pernah baca kutubah um, Apa ni kahwin saya pernah dengar lah dan saya kena belajar lah kan Apa dia yang sebenar sebenarnya Apa yang patutnya dibuat Dan doa Tapi akhirnya saya buat cara saya lah Cara saya tu apa yang saya nak sampaikan Tetapi hari ni kita tengok Apa yang saya Bila saya diminta baca doa Saya kata apa Ya Allah ya Tuhan kami Sesungguhnya kami mohon keampunanmu Kami mohon keberkatanmu Ya Allah kami mohon keredaan-Mu, Ya Allah Kami mohon kepadamu Agar majlis resepsi perkahwinan ini Hadir dalam radamu dipermudahkan dan akhirnya berbekas di hati kepada semua yang hadir. Tuan-tuan, banyak majlis perkahwinan tak ikut syariat. Kita minta redha dia tapi kita sengaja buat tak benda tak betul. Kita ni konflik jiwa kita. Kita nak Allah redha tapi banyak perkara yang kita buat yang memang kita tahu Allah tak redha punya. Tapi kita bersifat degil. Ha, nah, itu yang saya doa tu macam tu. Sesungguhnya di atas segalanya kami mohon pasangan ini akan terus kekal bahagia sehingga ke akhir ayat. Nah, ini yang saya ceritakan tadi. Yang saya nak Roza masuk syurga. Saya nak Sarah, Azrai, apa ni anak-anak masuk syurga. Saya nak kawan-kawan saya masuk syurga. Saya nak orang yang mengikuti saya masuk syurga. Saya nak tuan-tuan semua yang ada dalam FB Live ni masuk syurga tanpa diisyap insyaAllah tenangkanlah hati mereka menempuh segala ujian kehidupan yang telah engkau tentukan lahirkan hati yang sabar gerakkan hati mereka untuk perbanyakkan solat meskipun ia sukar kecuali dengan bantuanmu, ya Allah saya minta berdoa supaya pasangan pengantin ini jaga solat kadang kala hari perkahwinan itu tinggal solat kenapa pasal kita makeup. pukul 11 pagi makeup dah jadi masuk zuhur takutlah hilang makeup tu yang itu yang kau jaga Solat kau tak jaga. Berapa ramai yang macam begitu. itu saya nasihatkan adik saya kahwin saya minta maaf lah saya kata masuk waktu adik puan saya saya kata jom kita pergi semaya ke masjid tinggalkan tu. Pergi boleh buat. Saya bukan ekstrem. Tapi kita cari keredaan Allah. Cari keredaan Allah kena betul-betullah. Benda yang boleh kita kontrol. Baik tuan-tuan, apa lagi yang saya sebut? Ya Allah tidak banyak yang kami pohon kepadamu ya Allah. Berikanlah yang terbaik buat mereka. Memadailah dengan apa yang diucap dan dituntut oleh para malaikat kepadamu. Apa yang malaikat tuntut? Wahai Tuhan kami, masukkanlah mereka juga ke dalam syurgaan yang engkau telah janjikan kepada mereka. Dan masukkanlah bersama-sama mereka orang yang soleh di kalangan ibu bapa, isteri-isteri dan keturunan mereka. Sesungguhnya engkaulah jua yang maha berkasa lagi maha bijaksana. Inilah yang Allah tuntut. Yang Allah minta Sebab Allah dah janji syurga untuk kita Tinggal lagi Kita yang tak berapa nak Kita mulut kita cakap nak Tetapi perbuatan kita tidak menggambarkan begitu Dan majlis perkahwinan Akan menampakkan Bagaimana kita Yang sebenarnya kontradik dengan apa yang kita hendak Tuan-tuan Terima kasih banyak-banyak Terima kasih kepada semua yang uh, Sentiasa setia untuk mengikuti FB Live ini Dan hari ini hadiah daripada seorang hamba Allah yang dia tak nak nama dia disebut uh, untuk uh, dia kata dia bagi hadiah ini mudah-mudahan pahalanya mengalir kepada ayahandanya yang telah pergi. Uh, untuk Muhammad Razi Amaran. Muhammad Razi Amaran daripada Sabah ya. Hari ini kita pilih orang Sabah. Tuan uh, Razi uh, minta kontak saya 0193155315444. Insya-Allah Pagi besok kita hantar buku beri dua minit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.